korang goodbye 2018. Hello 2019. Selamat tahun baru semua. Terima kasih kerana masih setia menonton video Lily Ibrahim. Bagi saya, antara produk-produk yang terbaik that I have been using selama tahun 2018 ni, saya kumpulkan kesemua barang, masukkan dekat this video. My favourites for 2018. If you are excited to know barang apa yang saya dah, yang bagi saya menarik untuk tahun 2018, stay tuned, okay? Until the end of this video. Banyak gila dalam ni. Just continue. Just continue. Okay, tak semestinya makeup. Tadi baru habis exam dan terus filming. Kalau korang still ingat, pada tahun 2018, tengah-tengah tahun, I ada receive 1 whole bag of Sephora makeup. Dan dalam tu ada banyak skincare. I nak tunjukkan 2 produk yang holy grail untuk I, which is these 2. Campurkan 2 ni sekali and poof, creates a really amazing skin. Bulan 10 kulit I dah makin licin. Masa tu dia ni dah dekat-dekat habis. Dah 3 bulan I guna di skincare. Kulit I dah start nak okay tapi dah habis. So I tak beli, I tak continue using this product. So ni harga dekat 200 and this one is 240 something. Tapi yang ni tak ada dekat Sephora Malaysia. Korang kena shipping daripada luar overseas. Yang ni memang ada dekat Sephora Malaysia, ada Ceramidin Moisturizing Toner. Yang ni Peter Thomas Roth Moisturizer. Korang boleh tengok, I dah raving pasal benda ni dekat Insta Story. Sila tengok highlight I dekat my Instagram, okay? My current skincare, I dah tukar skincare my Honest Talks on Foreo. I dah tukar the whole range of my skincare. Lepas dari I stop benda ni, I guna Safi dengan Aiken Toner. Yang tu makin membuatkan kulit teruk, makin naik bumps, makin naik jerawat banyak. Stop. And then I tukar kepada Hadalabo Facial Wash. I pakai dia punya hydrating toner. Full range of Hadalabo products. I pakai pencuci muka Hadalabo. Yang ni size travel sebab yang full size ada dekat toilet, I tak pergi ambil. Ni semua memang untuk kulit kering tau. I dah study dia punya ingredient. Banyak colour, dia warna biru, ada warna hijau, ada warna merah. Korang kena tengok betul-betul dia punya function. Jangan hentam main guna je. Nanti I akan elaborate more skincare routine. Cumanya kali ni sebab I nak cakap pasal banyak benda, jadi I tak nak fokus on skincare je. I gantikan my Peter Thomas Roth Moisturizer dengan Hadalabo. Tak akan sama texture, bau tak sama. Yang ni bau buah pear. You know, yang ni harga RM60 and this one is 200 something. You memang tak boleh nak compare. Kualiti lebih kurang sama. Tapi you cannot compare from the price because yang ni memang holy grail gila. I memang suggest untuk kulit kering yang teramat macam I ni sampai ada dry patches. Memang yang ni sangat recommend. Ni kalau you nak yang affordable, yang you rasa macam you tak you cannot afford this one macam I beli yang ni. Yang lebih kurang sama je, cuma yang ni lagi murah. Beza dia yang ni, bila you dah tak naik jerawat baru bila I pakai makeup. Bila I letak je foundation kan ada silikon semua kan, so tak sesuai. Bila kita makeup, okey je. Tapi dia tak boleh nak prevent jerawat baru kan. Dia tak boleh prevent jerawat daripada naik. Dia bila I pakai foundation akan ada satu pimples. Maybe this one dia took a longer time untuk berfungsi. I baru je pakai sebulan, yang ni dah pakai 3 bulan. So mungkin kena pakai benda lama sikit. Bulan dia dah memang kulit I dah macam ada strong barrier untuk pakai makeup. Jadi dia dah tak nak jerawat. Yang ni still lagi nak jerawat. 2019, I akan keep on using Hadalabo. I tak akan tukar dan lain. I tak akan gatal tangan I untuk tukar skincare. I akan setia dengan Hadalabo. So I jatuh cinta, I suka gila Hadalabo. Please buy Hadalabo, okay? Untuk kulit kering. Dia ada juga untuk oily skin. I tak nak cakap banyak pasal skincare. I akan cakap pasal skincare dekat video lain. So hari ni kita just tunjuk produk je, okay? And then I pakai ni Oxy, I suka Oxy. Acne patch ni bila berjerawat, I suka keluar jerawat yang ada nanah yang putih-putih tu. So I akan picit keluar jerawat yang putih-putih tu, nanah tu. I akan pakai acne patch. Memang dries down everything. Dia akan serap ke semua lebih-lebihan nanah yang tak keluar daripada kulit tu. Dia serap everything. I suka ni. So skincare I yang lain,
lain, saya pakai ni. My sunscreen, illuminating sunscreen. Ini adalah Naturals by Watson. Certified organic ingredient dalam kat sini dah tulis. Sunscreen ni saya suka sangat-sangat sebab saya dah check dia punya ingredient. Memang sesuai untuk dry skin. Sebelum ni saya pakai Biore yang tu tak sesuai. Keep on naik jerawat, naik jerawat, naik jerawat. Rupanya ingredient dia tak sesuai. Sebab tu untuk oily skin. Ini saya pakai time malam je sebab dia mahal. Dr. Jart ni saya pakai untuk malam sebabnya malam kan good for the skin untuk recover, untuk dia repair skin kita kan. So I pakai ni malam-malam. Ni moisturizer dia very light texture. Yang ni bila you pakai dia serap masuk dalam kulit. Yang ni untuk lock moisturizer yang light ni. Yang ni ini agak sticky. Dia stay atas permukaan yang light ni macam lock more moisture kat dalam kulit. Bila bangun pagi pakai ni, ya Allah kulit lembut gila, glowing. I suka this combo. Terbaik. Tengok I punya skin improvement. I punya scars makin hilang. I punya bumps makin hilang. Bersyukur sangat-sangat. Lepas study pasal skincare, lepas study ingredients, baru I tahu apa yang sesuai. Korang memang kena study dulu sebelum beli skincare. Kena baca ingredients. Kenali keadaan kulit sendiri, okay? And then yang ni I suka gila, Body Shop cleansing oil. Yang ni untuk double cleansing. Dia tak mengeringkan kulit. Kalau kita makeup guna wet tissue, dia akan keringkan kulit. Kalau guna micellar water pun akan keringkan kulit. You know I have a really bad dry skin. Oil cleanser is the best untuk kulit kering. Tak kisahlah oil apa pun, gunakan oil cleanser. RM20 something. Okay, tak ada lah kot skincare. Kita akan cakap pasal makeup. Iber. I suka ni. Wawa Wax. Untuk tahun 2018 ni, I guna ni. Kalau nak buang misai, minyak dekat muka, dia tak tertarik sangat bulu. Ketiak memang cabut habis, nyompos hati. Okay. Brush. I beli, kalau korang tengok, I punya drugstore haul. I ada beli brush. Double-ended brush. Brand professional makeup Nature Tools. Beli dia punya blending brush. Memang bagus. Bulu dia pun best seller. Memang tak rugi beli. Beli dekat Guardian, okay? And then pearl. Blending pearl dari Brina Beauty. So I suggest korang untuk try blending pearl dari Brina Beauty. Masa I try O2O sponge, macam that is the best blending sponge ever. Memang lembut O2O punya blending sponge. Tapi yang ni lagi lembut 2, 3, 4 kali 5, 6, 7, 8 kali ganda. Lagi smooth, lagi lembut. RM30 something. Sila beli. I ada colour hitam juga. Yang ni colour pink. Best blending pearl ever. Yang sangat lembut. Murah kan? Senang nak beli. Okay, ni adalah mascara. The best mascara ever, Holy Grail Mascara for Lily Ibrahim Push Up Drama. I suka gila Hyper Volume Express. Dan untuk tahun 2017-2018 ni, I suka yang ni sangat-sangat. I pergi mana-mana, I pakai ni memang tak akan cair. Waterproof, memang susah untuk hilang. Tapi kalau you cuci makeup you dengan oil, senang nak hilangkan. Syarat dia kalau nak guna mascara ni, kena cuci pakai oil. Kalau benda lain memang tak akan remove. Memang susah nak remove. Untuk non-waterproof mascara, untuk keluar jalan, lama-lama dia tak akan pakai yang ni. Memang dia akan cair, akan hitamkan bawah mata. Tapi kalau untuk filming, macam nak keluar dekat-dekat je pergi kelas ke, saya akan pakai ni sebab senang nak remove, nak solat semua kan. Dia yang macam sekejap je, saya akan remove balik makeup tu, saya akan pakai yang ni. Memang best gila, Catrice ni. Dia punya wand. Saya dah banyak try mascara untuk tahun 2018 ni. Tapi dua ni je yang I paling suka. I suka dia punya wand. Okay, I suka gila. Yang ni pun I suka sebab disebabkan oleh dia punya wand juga. Color mascara ni sangat-sangat hitam. Best. Foundation. Since ramai tanya I foundation mana yang I suka. Okay, I prefer to use untuk tahun 2017. I suka gila Fit Me foundation. Tapi itu sebenarnya untuk kulit, no, untuk kulit oily. Sebab dia very matte finish. Untuk tahun 2018, I suka these two. Clinique foundation dengan Alha Alpha foundation. Yang ni kot fervy, kuning untuk I. So kadang-kadang dia putih, kadang-kadang dia gelap. I akan campur
foundation ni dengan color yang lagi gelap. Suka NRC foundation ataupun Jannah Cosmetic foundation. Yang tu memang best gila untuk kulit kering. I akan campur Jannah Cosmetic dengan NRC sebab NRC dia lagi gelap daripada Jannah. Jannah cerah sikit. I rasa dia orang buat dekat kilang yang sama kot sebab dia punya texture bau semua sama, packaging pun sama, cuma branding je lain. I suka gila klinik ni walaupun mahal. Beli kat Sephora 100 something tapi memang best gila. Dia tak adalah full coverage foundation, medium je. You kena build up the coverage tapi I suka. Sebabnya dah tak naik jerawat bila pakai. Dia ada SPF juga dan shade dia betul-betul kena dengan I. I suka this foundation. Suka gila. Coverage foundation I pakai ni bila I rasa macam nak keluar lama sikit, I akan pakai ni. Rasa sangat macam you pakai foundation walaupun you pakai tebal. Yang ni memang rasa tebal. I suka guna ni dekat pengantin. Memang orang akan raving pasal benda ni kan. Sebab dia memang best. Okay, dia memang best. Okay. Yang ni adalah Karya Makeup Kit. Makeup Kit. If you guys don't have this, I betul-betul recommend korang untuk beli. So, I selalu bawa ni. I kan selalu balik rumah kan, balik Kelantan. I akan bawa ni. Kat rumah tak ada makeup. So, I akan bawa ni sebab dalam ni dah ada highlight, dah ada contour, dah ada eyeshadow, dah ada cream. Yang ni cream ni I gunakan untuk corrector. And then I guna untuk blusher cream. Dah ada blusher, dah ada brush, ada cermin. So, dia compact. Senang bawa dalam satu bekas ni je. And then kecil je. Tak rasa bulky pun kalau you letak dalam bag. This is my favorite. My life saver. Thank you Karya Cosmetic. Thank you. Thank you Kak Nurul. Makeup by Nurul MF for sending this to me. I suka gila-gila. Must have for you, okay? This is the makeup that you must own. You mesti beli benda ni untuk tahun 2019 ni. Kalau korang rasa macam malas nak bawa makeup untuk berasingan, boleh bawa ni, okay? 90 ke berapa, I lupa. But I dapat ni free untuk review lelaki. Thank you Kak Nurul. Ini ada selalu cakap setting spray daripada Cover FX. Ini adalah the We Finish setting spray. I suka ni sebab you see air bila you sembur, dia macam smooth gila sembur dia tu. Dia banyakkan setting spray bila you spray kan, dia macam terpecik dekat muka. I don't like that kind of effect. I suka yang very gentle, you know, very gentle setting spray. Yeah. Ini agak mahal jugalah, 180 something dekat Sephora. Kalau habis, I akan repeat beli kot. I suka gila yang ni. Nak guna dekat my makeup tutorial. This is Start Hamptons Weekend. I tak bawa Karya tu, I bawa ni. Dah habis dah, dia punya highlight. I suka sebab dia ada blusher sekali and contour. I jarang guna dia punya, I don't know why. Tapi blusher dia best je, cuma yang I jarang guna. Tak tahu kenapa. Dia kecil je, tak sampai 100 kot yang ni. Ni Focolor. Yang ni adalah makeup murah. Yes, Focolor beli dekat Shopee. Adalah highlighter. I suka bila I makeup coklat macam ni. Coklat macam ni, I suka guna highlighter color ni. The color gold, golden bronze highlighter. I suka warna ni. Pun highlighter tapi boleh jadi as eyeshadows. Ini adalah Stila Silver Lake. Ini adalah single highlighter. I tak tahu ni highlighter ke shadow. Ini memang kalau you nak highlighter yang macam spotlight tu kan, macam dia punya glowing tu, I recommend beli ni. Letak dekat pipi you, sebatu orang dah nampak ah ha, tu Lily Brown. Yang ni mahal dekat Sephora. You boleh try Physician Formula. Yang ni dekat drugstore punya, dekat Watson. Physician Formula ni agak mahal untuk brand drugstore sebab dia harga dia RM60. Tapi it's really worth the money. Daripada ni satu lebih. Yang ni you dapat 6 colour. Yang ni lebih kurang sama. Stila Silver Lake ni dengan colour putih bawah sekali ni, dia lebih kurang sama. Jadi kalau nak cari dupe untuk Stila highlighter ni, boleh cari formula. Yang ni I suka gila. Bila I rasa macam nak pakai glitter lilit-lilit dekat mata, kat shadow tu, I akan pakai ni. Ataupun I akan letak dekat ni, dekat my highlight. Recommended untuk beli. And then tengoklah packaging dia. Packaging dia pun, ya Allah. Ya Allah, Masya Allah. And then bagi orang yang duk tanya I the best eyelash punya glue, I would say Mensa Goddess.
punya eyelash glue. Yang ni I beli dekat kedai RM2. Kedai RM2 je sayang. So, yang ni cumanya dia tak akan jadi clear. Dia akan tinggal kesan gum yang warna putih tu, dia akan ada dekat eyelash korang. So kalau korang nak pakai gum ni, korang kena pakai eyeliner, okay? So bila dah pakai bulu mata tu, tutup pakai eyeliner gum tu. Memang kena tutup pakai eyeliner. Tapi kalau you nak yang clear, nak pakai eyeliner, you boleh try yang Sasa punya. Yang Zima beli kot, I rasa RM16 something. Yang tu memang clear, tapi I tak suka sebab dia cepat tercabut. Macam kalau kita letak sikit, dia cepat tercabut. Yang ni, ya Allah. Kalau nak cuci guna oil cleanser pun memang susah gila nak tercabut. Jadi, memang sangat suggested. Memang akan secure, tak akan tercabut you punya eyelash. Beli RM2. Kalau you tak nak beli, I tak tahulah. The last makeup I suka untuk tahun 2018 ni, I would say best lip matte ever untuk tahun 2018 would go to Sobella products. See, I ada banyak lagi colour lip matte Sobella, bukan ni je. Ramai gila orang suka Sobella lip matte ni. Dia tak menghitamkan bibir, bau honeydew, RM2 satu, murah. Kalau nak bandingkan dengan lip matte Sephora tu, I rasa I lebih rela beli ni. Buy a lots of Sobella lip matte untuk jadikan collection. Ini edition baru, Dara Jelita ni baru ada kod dekat bawah ni. So that's enough. Kalau ada banyak nude, macam I suka beli nude kan. So kalau tak ada ni version 4.0, kalau tak ada ni nama dekat bawah ni, tak tahu mana satu. Founder dia kat Shu. Kak Shu, Shu sumpah, your lip matte is the best lip matte ever. And then I suka ni, kalau korang perasan yang banyak guna ni dalam my makeup tutorial dekat Instagram, Wonder Blush. Ayah, I nak jual benda ni. Part time, kerja part time, I nak jual Sobella lip matte, boleh tak? But I trust this brand, I suka. I suka gila-gila. And I A+ for their makeup products. A++++ untuk Sobella. Ya. Yeah. I rasa dah habis dah my favourites untuk tahun.